Dia ada satu peringkat lagi. Baik. Manusia adalah alam kecil di antara alam-alam yang tanda alam-alam yang besar ni. Itu ialah langit 7 lapis, bumi 7 lapis, kita sebahagian daripada itu. Apa yang ada di langit dan di bumi itu, yang 7 lapis, pada kita tu dia punya bukan unsur. Kalau unsur itu bahan lahiriah, ya, dia punya apa juga yang ada pada 7 lapis langit tu ada pada manusia. Manusia boleh, ya, begitu, ya, merasakan apa yang ada pada 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Cuba kita tengok. Kalau nak untuk rujukkan, kita pegang kitab kita tu lagi bagus. Situ itu sebagai perpustakaan dah tu. Ada 5 situ, ada kitab hikam tu. Baik. Dia kata manusia apabila berjalan bersama nafsunya. Kita ni ada nafsu. Tak nampak tapi ada. Kalau kita berjalan hidup dengan nafsunya, sedangkan ia dapat mengendalikan dan dapat membersihkannya. Dia mengendalikan nafsu, dia dapat, dan dia membersihkan nafsu, dia dapat daripada sifat-sifat yang dapat menghambatnya. Nafsu itu dia menghambatnya, menghalangnya untuk dekat kepada Allah SWT. Nafsu inilah yang menghalang kita untuk kita menuju kepada Allah. Dihalangnya, disekatnya, dihambatnya untuk kita dekat kepada Allah SWT. Jadi kita jauh. Kadang-kadang bukan jauh saja, tak berhubungan langsung dengan Allah SWT. Kalau dapat dia mengawal, menghambat, kalau dapat dia mengawal, membersihkan nafsu yang menghalang kita tadi, maka kembalilah nafsunya itu kepada keasliannya. Jadi nafsu itu nafsu jadi yang nafsu yang baik, nafsu mutmainnah, iaitu berhadapan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila nafsu itu dapat kita kawal, dapat kita kendali, ya, dia ikut kita, maka nafsu itu dapat dia menghadap pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi nafsu itu nafsu bersih. Tapi kalau kita tak dapat mengawal, maka nafsu itu jadi jauh dengan Allah, terputus hubungan dengan Allah. Jadi nafsu itu jadi nafsu ammarah. Baik, nafsu tuan-tuan ada 7. Nafsu ammarah, nafsu lawamah, nafsu mulhammah, nafsu mutmainnah, nafsu radiyah, nafsu mardiyah, nafsu kamilah mutakammalah. Ada 7. Kita kalau dapat mengawal dia itu, paling kurang kita nafsu mutmainnah ke bawah. Jangan nafsu mutmainnah ke atas. Ya, mulhammah tak berapa baik, lawamah lagi tak baik, amarah langsung tak baik. Itu jadi kalau kita hidup ini, berjalan dan menjalani hidup ini bersama dengan kehendak nafsu, maka kita, insan kita ni turun ke bawah. Tapi kalau kita dapat kawal nafsu, maka insan kita dinaik ke atas. Jadi oleh sebab itu manusia ni dia boleh menjadi alam atas, boleh menjadi alam bawah, boleh. Kerana tiada yang mendinding bila nafsu dah bersih, tak ada yang mendinding antara keduanya, antara kita, ya, dengan Allah SWT, selain hijab-hijab kegelapan. Yang mendinding kita tu sebenarnya adalah dinding-dinding untuk kita jadi gelap dalam hidup ini. Maka apabila nafsunya itu telah bersih, tapi kalau dikawal, dijaga, mujahadah dia, nafsunya bersih, ia kembali kepada aslinya. Jadi dia jadi asas manusia itulah nafsu. Sebab kejadian manusia itu dia bermula daripada arwah. Arwah itulah yang alam nafsu yang dinamakan alam malakut. Nanti kita bincang. Alam ni pula ada beberapa alam, ya. Maka apabila nafsunya itu telah bersih, ia kembali kepada aslinya, yakni dia nur. Dia asal kita ni adalah nur. Jadi arwah itu adalah nur. Nur ni kalau diterima cahaya, bukan cahaya ni. Maknanya dia terang. Jadi manusia ni dia ada nur, ada terang. Yakni nur yang cemerlang dalam acuan wadah kegelapan. Bekasnya ni gelap. Apa dia bekasnya? Bekas nafsu kita ni
Yang kita tahu badan kita lah. Tapi badan kita sebahagian daripada alam. Maknanya bekas manusia ni, iaitu ialah langit dan bumi. Langit dan bumi ni gelap. Tapi bila ada manusia yang Allah jadikan daripada nur ini, maka alam ini dia jadi terang. Bukan terang cahaya matahari, bukan terang cahaya elektrik, bukan. Dengan nur manusia itu sendiri. Cuba termenung. Dulu kita tak pernah, Ustaz. Jadi dalam Hikam 238 dia nak memperkenalkan diri kita sendiri. Kita tak tahu dulu. Nama tahu, tarikh lahir tahu, pasangan tahu, anak tahu, cucu tahu, semua tahu. Tapi tak tahu diri yang sebenar. Maka apabila nafsu itu telah bersih, ia kembali kepada aslinya, kepada asalnya, yakni nur yang cemerlang. Dalam acuan, dalam bekas, dalam wadah kegelapan. Bekas kita ni adalah gelap. Jadi bekas nafsu kita tu diri kita. Jadi diri kita tu insan. Insan ini di mana dia punya bekas? Bekasnya tu ialah langit dan bumi ni. Macam tu cuba gambarkan. Jadilah nafsunya itu merupakan permata. Jadi kalau macam tu, insan tu kalau kita jaga, maka manusia kita ni macam permata yang tersimpan di dalam alam maya pada. Tu yang alam maya pada itu berkepar 8. Yang merupakan wadah permata itu. Jadi wadah permata tu di mana? Alam ni lah. Alam ni di antara langit dan bumi. Langit 7 lapis ke atas, bumi 7 lapis ke bawah, kita duduk tengah-tengah. Kita ni kalau kita jaga insan kita macam permata. Jadi wadah dia yang gelap itu jadi terang. Jadi insanlah sebenarnya yang menerangkan wadah itu, yang menerangkan alam ini. Dan insan jugalah yang menggelapkan alam ini. Itu kita. Inni ja'ilum fil ardi khalifah. Kata Allah SWT berfirman kepada Adam, aku nak jadikan kamu di bumi alam ini jadi khalifah, pengurus dan pentadbirnya. Kalau kita dapat tadbir, ya, dengan nafsu kita yang dapat kita kawal, maka teranglah alam ini. Tapi kalau alam ini kita tadbir, kita urus, kita diarah oleh nafsu, ya, nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu mulhammah, maka alam ini jadi gelap dia. Inilah makna kalam hikmah yang mulia Maulana Ibnu Athaillah Askandari 238 yang berbunyi begini. Kata Ibnu Athaillah menceritakan tentang kita ni insan, manusia. Sekarang ni disebut manusiawi. Dulu-dulu pun kita tak pernah dengar manusiawi. Sekarang ni perkataan manusiawi itu telah keluar dengan izin Allah SWT. Insan dalam bahasa Arab, manusiawi. Kita nak menjadikan insan ni sebagai insan yang sebenar, dan kita nak menjadikan kita ni manusiawi sebagai manusiawi yang sebenar. Itu dalam Quran disebut laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah menciptakan manusia ni sebaik-baik kejadian. Itu yang sebaik kejadian tu nanti kita tengok. Tapi ingat, summa radatnahu asfala safilin. Kemudian dijatuh ke bawah, terus jatuh kalau tak dijaga. Maka Ibnu Athaillah berkata, ja'alaka fil alamil mutawassiti baina mulkihi wa malakutihi liyu'limaka jalalata qadarika baina makhluqatihi wa annaka jawharatun tutwa 'alaiha asdapu mukawwanatihi. Kata Ibnu Athaillah, dia Allah telah menjadikan anda, kita ni insan, merupakan alam yang berada di tengah alam mulkinya dan alam malakutnya. Jadi kita ni manusia dijadikan oleh Allah SWT alam kecil, tapi kita berada di tengah-tengah alam mulkinya. Alam mulki ni tuan-tuan alam nyata, alam syahadah. Dan di antara alam malakutnya, alam malakut ni alam gaib. Jadi kita ni insan, alam nyata pun ada, alam gaib pun ada. Cuba sepintas lalu, kita ni ada jasmani dan ada ruhani.
Jasmani itu alam mulki, alam syahadah, alam nyata, boleh dilihat, boleh dipegang. Ni badan. Tapi kita ada lagi satu alam, iaitu alam malakut, alam yang tak nampak, alam gaib. Boleh pegang tak rohani kita? Roh kita. Boleh rasa tak? Boleh nampak tak? Tak nampak. Itu dinamakan alam gaib. Alam gaib tu namanya alam malakut. Sebab kita ni tuan-tuan, dalam alam ni kita ada dua lapis alam kita ni. Yang kita duduk ni namanya alam mulki, alam syahadah. Di sebalik ni, di sebalik alam yang kita duduk ni namanya alam malakut. Itulah makhluk-makhluk yang gaib tu, dia duduk di alam malakut tu lah. Malaikat di sinilah juga, bukannya ada dunia lain. Tapi kita tak nampak, dia nampak kita. Jin di situ juga. Jadi kita ni ada dua alam. Alam yang nampak pun ada, ni namanya jasmani. Alam yang tak nampak pun ada, alam rohani, namanya roh. Itu secara, itu biasa kita dah dengar. Tapi ulama' dia nak menghuraikan lagi, kita berada di antara dua alam. Alam mulki pun ada, alam malakut pun ada. Barangkali tuan-tuan kalau tak baca ilmu tauhid dan ilmu tasawuf, kita tak tahu di sebalik alam ni ada lapisan alam lagi, dimensi yang kedua. Duduk sinilah. Tuan-tuan, kalau Allah nak perlihatkan tuan-tuan, subuh kita duduk kuliah ni, makhluk-makhluk gaib dia lebih ramai pada kita lagi. Jin 9 kali ganda daripada kita ni. Pagi ni kalau kita tuan-tuan ada berapa? 50 ni. Katakanlah 50 ya. Jin ada di tempat kuliah ni ada 450. 9 kali ganda dia. Di mana dia duduk? Di alam malakut. Di sini juga, di masjid ni juga, di surau ni juga, tapi namanya alam malakut. Baik, kita duduk di mana? Kita berada di sini juga, di surau ni juga, tapi alam tu namanya alam mulki, alam syahadah. Boleh dah tu tuan-tuan. Tu terasa. Keliling kita semua, setiap orang tu ada 9 jin. Jin Islam yang mau mengaji juga. Jin ni macam kita. Ada yang Islam, ada yang kafir. Yang Islam ada yang mengaji, ada yang tak nak mengaji pun ada juga. Jadi subuh ni di kuliah kita ni 9 kali ganda jin Islam yang mau mengaji. Setiap orang tu, setiap kita ni nisbahnya ada 9 jin. Jadi satu orang tu 10. Kalau 50 orang kita, maknanya makhluk Allah di surau kita ni ada 500. Kalau kita 50 orang, jumlahnya semua ada 500. Kita 50, jin ada 450. Tapi di mana dia Ustaz? Di surau ni jugalah. Tapi alamnya ni ada dua lapis surau ni. Alam mulki yang kita duduk ni, yang tak nampak tu alam malakut namanya. Tu menung. Jadi pagi ni tuan-tuan belajar tasawuf, dia macam tu. Ya. Jadi kita ni ada dua-dua. Ni diri kita yang Allah jadikan ni. Alam mulki pun ada, badan kita. Alam malakut pun ada, roh kita. Tak nampak. Macam tu. Okey. Itu kata Ibnu Athaillah. Dia, Allah telah menjadikan anda merupakan alam yang berada di tengah alam mulkinya dan alam malakutnya. Alam terangnya dan alam tersembunyinya. Alam mulki itu alam syahadah, alam nyata. Alam malakut itu alam gaib, tak nampak. Untuk apa kita dijadikan di tengah-tengah tu? Untuk memberitahukan kepada anda kemuliaan nilai anda. Kenapa kita diletak tengah-tengah? Sebab Allah nak memuliakan manusia ni antara makhluk-makhluknya yang lain. Banding dengan jin, banding dengan malaikat, manusia ni lagi mulia. Tu Allah SWT jadikan dia. Dua keadaan tu ada, jasmani dan rohani, alam mulki dan alam malakut. Dan bahawa anda merupakan muntiara. Jadi kalau itu kita gambarannya macam sebiji berlian muntiara
yang dilipatkan atasnya alam-alam ciptaannya. Jadi di atas dan di bawah tu ada alam-alam ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, laksana wadah-wadah itu. Jadi langit dan bumi ni menjadi bekas, kalau istilah kita, mangkuk ke bakul ke, ya, kita ni permata, maka duduk dalam mangkuk, dalam bakul itu. Langit dan bumi ni dia punya wadah, dia punya bekas. Cantik tak kita ni tuan-tuan? Mulia tak kita ni? Hebat tak kita ni? Tu. Cuba kita termenung, kita membaca diri kita. Okey. Jadi langit dan bumi ni bekasnya. Kita ni permata, duduk di antara langit dan bumi. Jadi bekas tu gelap, tapi bila diletakkan permata, permata itu bercahaya, maka barulah langit dan bumi itu jadi terang. Jadi siapa yang menerangkan langit dan bumi ni? Manusia itu sendiri, kita tu. Ini yang disebut manusiawi. Kalau kita tak jaga manusiawi, jadi hayawani nanti, jadi hayawan kita. Baik, itu Ibnu Athaillah kata, ya. Penjelasan kalam hikmah ini adalah sebagai berikut. Ulama ni menghurai panjang tapi mudah dipaham sebab mengenai diri kita. Dia tak payah tanya-tanya, kita sendiri rasa, rupanya kita ni begitu. Satu, Allah SWT telah meninggikan kualitas. Allah meninggikan kualiti kita, kualitas manusia itu, dan menjadikan makhluk pilihan. Kita ni adalah makhluk pilihan. Dan semua makhluk, ya, daripada semua makhluk ciptaan Allah, ciptaan ilahi. Kita ni makhluk pilihan daripada semua makhluk-makhluk yang Allah cipta. Lawan dengan jin kita baik, lawan dengan malaikat kita baik, lawan dengan langit kita baik, lawan dengan bumi kita baik, lawan dengan tanah kita baik, lawan dengan awan kita baik. Semuanya manusia yang pilihan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hal keadaan ini disebabkan berkumpul pada manusia itu nilai-nilai yang tiada terkumpul ia pada makhluk-makhluk lainnya. Pada manusia ni nilai-nilai, atau nilai sekarang juga tersebut bahasa nilai. Kita nak mengangkat nilai insani itu, nilai manusiawi itu. Ni zaman-zaman sekarang ni tuan-tuan, dengan janji Allah SWT, sampai masanya ada yang mengetengahkan nak memperkenalkan insan itu, yang disebut manusiawi. Nilai, kita nak mengangkat nilai. Ya, sebab apa juga nilai yang ada pada makhluk lain, semua ada pada manusia. Nanti kita bincang apa nilai makhluk lain ada pada kita. Jadi manusia itu terdapat padanya alam mulki. Alam mulki itu alam syahadah, alam nyata. Boleh dilihat, boleh dipandang, boleh dipegang. Iaitu alam yang terjangkau oleh panca indera. Namanya badan. Nah, ni, tubuh badan fizik kita ni. Dan terdapat juga padanya, pada insan itu, alam malakut. Alam gaib pun ada. Apa dia? Iaitu alam gaib. Di antaranya ialah rohnya itu sendiri. Kita ada roh. Jadi dua keadaan itu kita ada. Zahir ada, gaib pun ada. Maka manusia itu bukan hanya sebahagian daripada alam mulki saja, bukan alam luar saja. Kalau alam luar saja tidak manusia. Tetapi juga sebahagian daripada alam malakut, alam gaib itu ada. Tapi kalau roh saja juga tidak dinamakan manusia. Alam arwah namanya. Kalau badan saja, jasad saja tidak dinamakan juga manusia. Kalau dia tak ada roh. Itu dalam kitab Syiarus Salikin juzuk 4. Kalau nak rujuk, cuba tengok situ, ya, tentang asal kejadian manusia daripada tak ada, dicipta oleh Allah SWT jadi ada. Syekh Zainal Abidin Patani dalam kitabnya Aqidatun Najid
Ilmu ni kata Syekh Zainal Abidin sudah pupus. Ya, yang mengajar pun tak ada. Kalau ada yang mengajar, yang belajar pun tak boleh menangkap ilmu ni. Tapi ada dalam kitab ulama-ulama. Jadi manusia ini tidak satu alam saja, dua-dua alam ada. Atau dengan pengertian bukan semata-mata alam mulki saja, dan bukan pula semata-mata alam malakut saja, tetapi adalah di tengah-tengah di antara alam mulki dan alam malakut. Yakni antara hissi ni bahasa Arab boleh dikesan, boleh dipegang, dan maknawi. Makna tu maknanya maknawi, pada makna saja. Roh itu sebut saja tapi tak boleh nampak kita. Hissi dilihat pada sudut bahawa manusia itu ciptaan Allah Subhanahu wa taala seperti makhluk-makhluk lainnya. Tengok pada hissi, pada luar ni macam makhluk lain juga dicipta oleh Allah, ada badan, ada jasad yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Antara langit dan bumi ini ada kita hissi itu. Sedangkan makhluk-makhluk lain seperti binatang dan lainnya diciptakan Allah SWT untuk kepentingan manusia. Kenapa Allah cipta binatang untuk manusia itu? Kenapa Allah cipta tumbuh-tumbuhan untuk manusia itu? Kenapa Allah ciptakan minyak di perut bumi untuk manusia itu? Kenapa Allah ciptakan biji timah di bumi untuk manusia itu? Kenapa Allah ciptakan besi di perut bumi untuk manusia itu? Jadi semua ni dicipta untuk kepentingan manusia, untuk diambil manfaatnya oleh manusia, biar manusia ambil faedah, ambil manfaat. Semua isi bumi, di langit dan di bumi ini untuk kepentingan manusia. Atau kalau dalam Syarul Salikin tu, kalau kita baca tu, atau kita dapat tahulah, ya, dicipta alam ni adalah untuk manusia dan isinya itu. Sebutlah apa juga, matahari ke, bulan ke, bintang ke, air ke, api ke, tanah ke, biji timah ke, minyak ke, besi ke, semua untuk manusia. Tumbuh-tumbuhan ke, pokok-pokok ke, batu ke, semua untuk manusia. Baik itu di sudut mulki, hissi, alam syahadah, alam nyata. Di sudut makna, makna yang gaib, yang malakut tadi, makna saja, melihat bahawa manusia itu diciptakan oleh Allah SWT pada sebaik-baik bentuk dan rupa, baik pada anggota tubuhnya cantik, juga kandungan manusia itu sendiri, dalam dirinya itu ada roh, ada akal, ada berfikir, ada macam-macam. Manusia mempunyai akal, manusia mempunyai hati nurani, itu dinamakan dia maknawi, tak nampak itu. Akal mana nampak? Yang kita nampak yang di kepala tu otak, itu bukan akal. Itu sains pun ada dekat ilmu tasawuf ni tuan-tuan. Manusia mempunyai akal, bukan mempunyai otak. Kalau mempunyai otak, lembu lagi besar otak dia. Tu boleh tu, iaitu itu sepintas lalu saya sebut. Manusia mempunyai akal dan manusia mempunyai hati nurani. Hati itu bukan yang bergetul jantung itu. Hati gajah lagi besar, tapi dia tak ada nurani. Manusia ada jantung, tapi di dalam itu yang dinamakan nurani. Kerana itu manusia dapat mencapai rahsia-rahsia alam. Bila ada itu dia tahu rahsia alam yang tersembunyi di sebalik alam ni. Dengan usahanya dan dengan ilmu pengetahuannya. Usaha itu luaran, tapi ilmu itu makna, maknanya tak dapat dikesan ilmu. Tiba-tiba dia tahu saja. Jadi dengan dua-dua unsur itulah manusia itu terbaik daripada makhluk yang lain. Di samping itu juga manusia dapat memperoleh rahsia alam mulki. Kita tahu alam mulki, alam nyata ni rahsia dia. Besi untuk apa? Biji timah untuk apa? Minyak untuk apa? Itu alam mulki itu yang nyata. Dan juga mengetahui rahsia alam malakut, alam gaib daripada Allah SWT. Malaikat Allah cipta untuk apa? Jin Allah cipta untuk apa? Roh Allah cipta untuk apa? Manusia boleh faham itu, sebab dia dua-dua bahan tu ada.
melalui ilmunya. Sebab manusia boleh dapat ilmu, boleh berilmu. Jadi dia tahu itu, tahu yang zahir dan tahu yang batin, tahu yang mulki dan tahu yang malakut. Dan lagi para rasulnya dan nabi-nabinya juga daripada wahyunya. Lebih-lebih lagi lah nabi-nabi dan rasul-rasul Allah yang Allah pilih, itu Allah berikan wahyu kepadanya daripada makhluk insan itulah, atau terbaik manusia itu. Maka dapatlah disifatkan manusia itu rohani pun ia, melihat kepada hal-hal yang berbentuk ilmu dan rahsia, dia tahu mana itu rohani, maknawi namanya, malakut itu namanya. Jasmani pun ia, melihat kepada fiziknya, tergolong dalam alam mulki, alam nyata, boleh dipegang, boleh dikesan. Samawi pun boleh juga. Manusia ni samawi. Samawi artinya langit. Manusia, unsur langit pun ada, sebab dia tahu. Samawi melihat bahawa manusia itu dapat berhubungan dengan alam atas, dengan malaikat. Dia boleh berhubungan, dia tahu. Seperti malaikat dan lain-lain, itu alam atas atau langit-langit tu. Ya, tapi kita bila kita tahu dalam sains mulkinya, kita nampak di langit tu matahari, bulan, bintang, tapi tak nampak kita malaikat. Padahal malaikat ramai situ, makhluk yang paling ramai. Tapi manusia dia boleh berhubung dengan alam samawi, 7 lapis langit itu ke atas tu, semuanya diisi oleh malaikat. Macam mana kita berhubung? Kita yakin dengan keimanan kita. Itu maknanya kita juga boleh disebut samawi. Rohani boleh, jasmani boleh, samawi pun boleh. Dan juga kita boleh disebut aradi pun boleh juga. Ardi itu maknanya bumi. Alam rahsia bumi ni pun kita tahu. Dalam bumi ni ada minyak, dalam bumi ni ada besi, dalam bumi ni ada arang batu, dalam bumi ni ada mutiara, dalam bumi ni ada zamrud, dalam bumi ni ada kelamaya, dalam bumi ni ada macam-macam lagi. Kita tahu, itu namanya aradi. Jadi manusia boleh disebut rohani boleh, jasmani pun boleh, samawi langit pun boleh, aradi bumi pun boleh. Melihat kepada hubungan manusia dengan sesama manusia, hubungan kita dengan makhluk lain di permukaan bumi ini, maka kita disebut aradi boleh. Itu hebatnya manusia. Itu manusiawi ini tuan-tuan, yang disebut istilah manusiawi. Jadi berarti pada manusia itu padanya ada kopi daripada alam maya pada ini. Pada manusia ni semua ada kopi alam maya pada, langit, bumi, apa rohani, jasmani, semua ada pada diri kita. Hebat dah kita ni tuan-tuan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tapi ingat, summa radatnahu asfala safilin. Kemudian Allah kembalikan jatuh rendah, lebih rendah daripada yang lain-lain. Illal ladzina amanu. Tu dia, kecuali yang beriman. Wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Baik, itu pengenalan insan kita ni. Kerana itulah maka manusia itu dikatakan oleh sebahagian ulama hakikat tauhid dan ulama hakikat tasawuf. Dia tak sebut ulama fiqh, sebab ulama fiqh ni tuan-tuan dia melihat lahiriah saja. Tapi ulama hakikat tauhid dan tasawuf dia melihat bukan lahir, tapi melihat lahir dan batin. Mengikut pandangan ulama hakikat tauhid dan hakikat tasawuf, dengan alam as-sughra, jadi kita ni alam kecil ataupun alam kecil dikarenakan berbagai unsur dan kekhususan alam-alam lainnya ada pada manusia. Jadi kita ni alam kecil, duduk di tengah-tengah alam besar, langit dan bumi. Tapi seluruh apa yang ada di langit dan di bumi ada pada diri kita. Hebat tak? Itulah digambarkan macam sebiji permata duduk di dalam bakul. Bakul itu menutup kita ni, wadah kita. Jadi bila ada permata dalam tu, bakul pun jadi terang. Allahu Akbar.
Subhanallah. Itu dia tuan-tuan, ya. Jadi alam sughra atau alam kecil dikarenakan unsur manusia ni khusus, alam-alam lain itu ada pada manusia. Jadi ingat, cuba tengok, kita dihuraikan apa dia alam-alam lain ada semua pada diri kita yang kecil ini. Walaupun alam kecil duduk di alam besar, tapi suasana alam besar tu semua ada dalam diri alam kecil. Jadi bererti pada manusia itu ada padanya kopi, photostat daripada alam maya pada ini semua ada pada diri manusia. Bulan ada, bintang ada, langit ada, matahari pun ada, awan ada, mendung pun ada dalam diri manusia. Itu yang samawi. Kalau yang bumi, dalam diri manusia ni besi pun ada, intan pun ada, berlian pun ada, minyak pun ada, tanah pun ada, air pun ada, pokok pun ada, semua ada. Kopi seluruh alam. Cuba kita baca huraian ulama ni. Jadi berarti pada manusia itu ada padanya kopi, salinan daripada alam maya pada ini. Satu, ada padanya sebahagian sifat melihat. Kita boleh nampak terang, iaitu akal. Melihat kita dengan akal pikiran, bukan melihat dengan mata saja. Ya, kita ada ilmu pengetahuan. Kita ada ilmu, kita tahu isi langit dan bumi ni. Ibadah, kita boleh mengabdi diri kepada Allah SWT. Makhluk lain belum tentu lagi. Binatang dia tak boleh ibadah, walaupun badan ada macam kita. Malaikat dia boleh ibadat, tapi dia tak ada badan macam kita. Lain. Jadi seluruh itu ada pada diri manusia. Satu, ya, kita punya ada sifat melihat, ada sifat akal, ada sifat mengetahui, dan juga ada sifat pengabdian diri kepada Allah SWT. Yang kedua, ada pada manusia itu sifat-sifat syaitan pun ada. Jangan lupa tengok. Sifat iblis syaitan yang Allah ciptakan makhluk ada juga pada kita. Bila tu? Seperti keras kepala. Bila suruh buat baik tak nak, itu syaitan lah tu. Suruh sujud pada Adam tak nak, ada sifat kita. Cuba termenung. Kalau kita melawan je dengan agama, kita syaitan lah tu. Keras kepala lah tu. Itu sifat syaitan ada. Ya, menyesatkan orang. Menyesatkan orang itu syaitan. Kan syaitan mempengaruhi manusia. Jadi syaitan lah tu kita. Ada semua sifat pada diri kita. Mengajak orang buat dosa, itu syaitan lah, dengan sedar dan lain-lain lagi. Dua. Yang ketiga, ada sebahagiannya sifat manusia, sifat binatang pun ada. Macam mana? Binatang ni kalau dihuraikan pula, macam-macam binatang ada dalam diri kita ni. Sifat binatang tu, di antaranya kalau marah, maka laksana singa. Singa kalau dia marah, diterkam dia orang semua kan. Jadi kalap. Kalap ini bahasa Aceh. Jadi garang dia, dan hilang pertimbangan akal, dan hati nuraninya hilang. Kalau dia marah, atau manusia ada. Sifat singa pun ada. Kadang-kadang manusia seperti babi pun ada juga. Sifat babi pun ada. Dilihat apabila syahwatnya tidak dapat dikendalikan, hilang malu dan hilang fungsi kemanusiaan selaku makhluk yang terhormat. Macam babi ya. Mana dia tahu orang. Allahu Akbar. Kata bahasa Jawa, celeng. Allahu Akbar. Ada. Kita tak malu lagi dah. Menurut kehendak nafsu kita, disundulnya semua. Babi. Baik, itu huraian sifat binatang tu. Ya, singa ada, babi ada. Kadang-kadang manusia itu laksana anjing pun ada juga. Macam mana jadi laksana anjing? Melihat pada sudut rakusnya terhadap dunia ini, membujur lalu melintang patah. Dia tak tahu hak orang, dikebasnya semua. Itu anjing lah tu. Anjing mana dia tahu? Sebagaimana rakusnya anjing atas bangkai dan lain-lain. Bukannya yang baik, bangkai pun dikebas dia juga.
Itu sifat anjing ada pada manusia. Kadang-kadang manusia itu seperti serigala pun ada juga. Apa dia sifat serigala? Melihat pada tipu dayanya untuk mendapatkan mangsanya. Serigala dia pandai. Dipasangnya perangkap nak dapatkan mangsa dia. Pandai menipu. Manusia juga ada. Baik, itu yang ketiga, sifat kebinatangan. Yang halus-halus pun ada juga. Burung ke, semut ke, apa semua ada. Tapi dia tak hurai. Itu yang kasar-kasar saja. Kemudian yang keempat, terdapat pula pada manusia itu sebahagian sifat-sifat tanaman pun ada. Sifat pohon, pepohonan pun ada. Tumbuh-tumbuhan pun ada. Apa dia? Seperti pada mulanya kecil. Kan tumbuh-tumbuhan tu kecil, pasal besar. Kita ni pun dulu kecil, besar. Subur, indah, kemudian menjadi besar dan akhirnya menjadi tua, kuning dan mati. Itu macam tumbuh-tumbuhan lah. Ada. Yang kelima, juga terdapat pada manusia itu sebagian sifat langit pun ada. Samawi, langit tu, di mana manusia dapat menjadi tempat rahsia dan cahaya daripada ilmunya. Ilmunya meneroka sampai ke alam sana, dia tahu. Itu samawi. Akalnya dan penghayatan hati nuraninya dia tahu. Bahkan juga tempat berkumpulnya malaikat di sekitarnya dia tahu, ya. Itu maknanya samawi. Dan kapan waktu, bila saja dikehendaki Allah SWT, oleh kerana dia dijadikan oleh Allah SWT selaku hambanya yang saleh. Dia tahu malaikat-malaikat di langit itu, walaupun dia tak nampak, walaupun dia tak meneroka. Dengan ilmunya dia boleh naik ke atas langit pertama, langit kedua, langit ketiga, langit keempat, langit kelima, keenam, ketujuh. Di atas Sidratul Muntaha. Di atas itulah surga sudah dijadikan oleh Allah SWT. Gaib juga tak nampak sekarang, tapi manusia dah meneroka ke atas dengan keimanan, dengan keyakinan. Itu samawi namanya. Yang kelima, sebahagian manusia juga terdapat pada manusia itu sifat-sifat bumi, aradi namanya. Bumi itu aradi. Melihat di sudut, macam mana kita ni sebahagian bumi ada bersama tempat tumbuhnya. Bumi ni kan tempat tumbuh-tumbuhan. Bumi tempat tumbuhnya tanam-tanaman dan pepohonan. Kita duduk di bumi inilah. Sedangkan manusia tempat tumbuhnya akhlak. Ada kat situlah akhlak, budi pekerti, karakter kita, lemah lembut kita, kekasaran kita dan lain-lain. Kalau diistilahkan dalam agama namanya tarikat. Tarikat itu namanya tasawuf. Kalau pelajaran itu akhlak, budi pekerti. Itu sebenarnya itu tasawuf. Karakter kita, lemah lembut ke kita, kasar ke kita, budi pekerti kita macam mana. Itu bumi lah, aradi. Itu yang kelima. Langit pun ada, bumi pun ada. Yang keenam, sebahagiannya ada sifat aras ketuhanan pun ada. Ketinggian aras itu mana tanda keagungan dan kebesaran Allah pun ada. Juga terdapat pada manusia. Ditinjau pada hati manusia tempat timbul rasa kehebatan Allah SWT. Kalau kita rasa Allahu Akbar, Allah yang maha agung, yang maha besar, maka sifat aras tu, ketinggian makhluk Allah tu, tanda keagungan Allah tu ada pada diri kita. Kejumbungan Allah kita rasa, ya, keagungan Allah, kebesaran Allah kita rasa, kemahakuasaan Allah kita rasa, dan lain-lain lagi sifat kesempurnaan Allah. Itu namanya adalah dalam diri manusia itu sifat aras. Rahman itu pun ada. Arasur Rahman itu merasa keagungan Allah, yakni tempat tajalli Allah SWT, mana tergambar dalam hati kita kekuasaan keagungan Allah. Sebagaimana aras tempat tajallinya Allah dalam keagungannya dan lain-lain bagi para malaikatnya. Terasa kita. Jadi rasa mengagung, menjumbungkan, menghebatkan Allah SWT itu ada dalam hati kita. Jadi kita juga tinggi sampai ke aras tu. Aras ni pula tuan-tuan alam gaib. Kalau nak diceritakan aras ni kita tak nampak, tapi dalam hadis-hadis diceritakan aras ni adalah alam yang terbesar sekali
daripada alam dunia yang kita duduk. Kita tahu alam dunia kita ni besar, luas. Tak habis-habis kita keliling. Aras lagi besar Allah cipta. Tapi sekarang ni gaib, nanti di akhirat baru kita nampak. Kalau nak tahu tuan-tuan kebesaran aras ni, aras ada mempunyai 1000 bilik. Satu bilik aras tu banding dengan dunia yang kita duduk ni, satu bilik aras tu dia ada 1000 bilik aras tu. Dihuni oleh malaikat semua dalam tu. Sekarang ini dalam alam gaib dia ada 1000 bilik. Satu bilik aras tu banding dengan dunia yang kita duduk ni, satu bilik tu macam padang bola. Satu bilik aras. Dunia yang kita duduk ni cincin. Cuba tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak gambarkan dunia ni, ingat besar ke kalau banding dengan aras? 1000 padang bola dengan cincin. Bukan satu padang bola. Satu padang bola nak cari cincin pun susah. Ini aras kan ada 1000 bilik. Satu bilik tu macam padang bola. Kalau dibanding dengan dunia yang kita duduk, 7 lapis langit, 7 lapis bumi ni, cincin. Cincin di tangan kita ni. Padang bola dengan cincin mana besar? Itu gambaran. Bukan satu padang bola, 1000 padang bola. Dengan dunia yang kita duduk ni cincin. Kalau tuan-tuan nak cerita, itulah yang kiamat nanti tuan-tuan. Aras tak termasuk kiamat. Surga tak termasuk kiamat. Neraka tak masuk kiamat. Yang kiamat ni, yang hancur lebur ni, dunia yang kita duduk tu lah. Cincin ni. Itu dalam dunia dia. Matahari itu dalam dunia. Bintang dalam dunia. Habis hancur. Jadi yang kita nampak dunia besar ni sebenarnya cincin aja. Kalau banding dengan aras. Baik, tuan-tuan cuba hurai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Cuba tadabbur alamin tu. Apa makna alamin? Kalau bahasa Arab alamin tu tuan-tuan, dia plural, jamak, seluruh alam. Jadi alam ni banyak lagi, bukan dunia kita duduk ni. Kalau alam dunia saya yang ditadbir oleh Allah Subhanahu Wa Taala, alhamdulillahi rabbil alam dunia. Tapi tidak alamin. Cuba belajar bahasa Arab, ditadabbur Quran tu. Lepas tu dibaca dalam ilmu makhluk Allah Subhanahu Wa Taala ni. Aras ada, Lauh Mahfuz ada, kalam ada, surga ada, neraka ada. Sekarang dah jadi semua. Tapi alam gaib. Allahu Akbar. Jadi Allah yang mentadbir seluruh alam tu, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang mengurus tadbir seluruh alam, bukan dunia yang kita duduk ni. Dunia kita duduk ni Allah kecilnya, tapi isi dalam semua ada tu. Biji timah ada, minyak ada, besi ada, tanam-tanaman ada, tanah ada, air ada, semua ada. Matahari ada, bulan ada. Itu yang kiamat tu nanti, yang ini tuan-tuan, yang kiamat ni. Tu kalau cerita hari kiamat pula. Baik, kalau nak rujuk tu tuan-tuan, rujuk rahsia kematian dan hari kiamat yang ditulis oleh Syekh Al-Qurtubi, seorang ulama tafsir Tunisia, tapi sudah diterjemah ke bahasa Melayu. Tak tahu ada ke sini guru yang mengajar tu. Saya ada satu tempat saya bacakan kitab tu di Surau Sirajuddin Miru. Tak habis lagi, berapa tahun dah, belas tahun tak habis lagi. Baik, itu sifat aras pun ada pada manusia. Dilihat sebab kita merasa keagungan Allah, tajalli Allah SWT dalam alam, dalam diri kita ni. Yang ketujuh, sifat kalam pun ada. Kalam terdapat juga pada manusia. Macam mana kalam ada pada manusia? Iaitu menulis, menyimpan, menangkap, mengingat apa yang akan ditulis dan lain-lain. Itu namanya kalam. Kan kalam tu tempat menulis simpanan seluruh apa-apa juga tentang makhluk ini. Baik, yang ke-8, sifat Lauh Mahfuz pun ada juga pada diri kita. Apa dia? Juga ada pada manusia, yakni sama-sama tempat menyimpan ilmu. Kita boleh ingat, boleh menyimpan.
Ustaz masa mengajar yang mula-mula dulu Ustaz, saya ingat tak tuan-tuan, kita mengaji ni tuan-tuan berapa tahun dah. Ini juzuk kedua ni saja tuan-tuan, saya mulakan pada 25 hari bulan 9 tahun 2007. Ini berapa? 223, 16 tahun dah. Boleh kita simpan. Bila kita menyimpan, ingat tu tuan-tuan, yang menulis tu namanya kalam. Ada pada diri kita, ada catatan kalam yang Allah ciptakan. Alam kalam tu kan, Lauh Mahfuz ada dekat catatan kita, dalam ingatan kita, dalam memori kita ingat. Oh, Ustaz mula mengajar dulu 2007. Itu maknanya Lauh Mahfuz lah tu. Sebab Lauh Mahfuz ni tempat catatan segala-galanya ada dekat situ. Baik, itu sifat Lauh Mahfuz juga ada pada manusia, yakni sama-sama tempat menyimpan ilmu. Yang kesembilan, bahkan sifat surga dan neraka pun ada juga pada manusia. Macam mana? Sifat surga di sudut-sudut sama-sama merasa nikmat. Itu surga pada manusia. Amboi, bagusnya, cantiknya, segarnya udara. Itu nikmat surga lah tu. Demikian juga manusia apabila akhlaknya baik dan terpuji, itu mana sifat surga. Maka barang siapa saja bersamanya mendapat nikmat kebaikan, itu sifat surga. Demikian pula sifat neraka pun ada, dalam arti kebalikannya. Kalau tak baik ada pada manusia, itu neraka lah tu. Ada semua pada manusia, semua boleh jadi. Itu dinamakan manusia makhluk kecil berada di tengah-tengah makhluk besar, tapi dia adalah muntiara yang bercahaya. Makhluk besar langit dan bumi itu adalah wadah dia, maka cahaya manusia itu menerangi langit dan bumi itu. Baik, itu dapat dipaham yang dikatakan alam manusia ni alam rohani ada, alam jasmani ada, alam samawi ada, alam aradi ada. Dihuraikan tadi, itulah dia maksudnya. Yang kedua, dari itu maka manusia itu terbagi kepada dua bahagian. Ni kalau itu umum manusia macam tu ya. Kalau kita bagi pula manusia ni terbagi kepada dua. Apa dia dua bahagian? Pertama, manusia di mana manusianya itu dapat mengalahkan rohaninya. Jasmaninya dapat mengalahkan rohaninya. Alam mulkinya dapat mengalahkan alam malakutnya. Alam zahirnya dapat mengalahkan alam batinnya. Ada manusia yang macam tu. Mulkinya dapat mengalahkan malakutnya, ya, dan kegelapannya dapat menguasai cahayanya. Yang gelap itu menguasai yang terang manusia itu. Maka masih tetaplah manusia. Walaupun macam tu, dia tetap juga manusia. Dia tak berubah jadi jin, tak berubah jadi binatang, tidak. Jadi hewan, tidak. Manusia juga, ya, tetaplah manusia itu dalam kegelapan, ya, alam makhluk ini. Jadi kalau macam tu, kalau yang lahir menguasai batin dia, mulki menguasai malakutnya, terang menguasai gelap menguasai terangnya, maka manusia itu jadi gelap dia. Yang tadi yang permata terang tadi jadi tak terang lah dia, gelap lah dia. Kerana manusia itu masih belum berangkat, ya, daripada nilai alam binatang dan alam benda yang beku. Kalau dia gelap, dikuasai oleh jasmaninya, rohaninya, mulkinya menguasai malakutnya, maka dia jadi alam binatang dan alam benda yang beku. Jadi gelaplah dia. Naik kepada nilai alam malakut. Tapi kalau dia dapat menguasai pula batinnya, menguasai zahirnya, malakutnya menguasai mulkinya, terangnya menguasai gelapnya, maka seperti nilainya para malaikat pula dia. Dia jadi naik pula. Kalau dia menguasai gelap, menguasai terang dia, maka dia turun jadi binatang. Tapi kalau terang menguasai gelapnya, dia naik jadi malaikat. Sebab malaikat kan daripada nur. Maka jadilah manusia itu sentiasa terhambat jalannya kepada syuhud. Jadi oleh sebab manusia itu sentiasa terdedah dia, jalannya itu tersekat untuk syahadah
hatinya menyaksikan Allah SWT, baik pada penglihatan lahiriah dan juga pada penglihatan batiniah. Jadi kalau alam zahirnya menguasai batinnya, mulki menguasai malakutnya, ya, gelap menguasai terangnya, maka manusia itu terhalang untuk dia menyaksikan, syuhud, bersaksi dengan Allah Subhanahu Wa Taala, beriman kepada Allah, yakin dengan Allah, dia terhalang. Itu yang kena jaga. Itu satu manusia yang diceritakan cantik semua tadi, kalau dikuasai oleh zahir batin dia, mulki menguasai malakutnya, maka dia terhalang untuk menuju kepada Allah SWT. Inilah ni kelompok yang pertama macam tu, jaga ni. Inilah kata ulama ni kelompok manusia kebanyakan yang disebutkan dia dengan orang-orang Islam awam. Dia tak sampai kepada syahadah ketuhanan. Dia rasa keakuan, rasa kealaman, bergantung dengan alam. Ini kebanyakan kita ni macam itulah. Tapi yang kedua ini yang baik. Yang pertama tadi, zahir menguasai batin, mulki menguasai malakut, gelap menguasai terang. Itu turun kita kepada benda yang jumud, yang tidak berakal, tidak bernyawa itu, macam tanam-tanaman, batu dan sebagainya, dan hayawan dan binatang walaupun dia bernyawa. Tapi yang kedua, manusia yang rohaninya, alam malakutnya dapat mengatasi keadaannya selaku manusia. Dia dapat mengawal jiwanya, rohaninya menguasai jasmaninya, malakutnya menguasai mulkinya, terangnya, nurnya menguasai gelapnya. Oh, ini yang baik ni, manusia yang macam ni. Ya, dapat mengatasi keadaannya selaku manusia. Nur keimanannya mengalahkan kegelapan hatinya, dan penghayatan malakutnya di atas kenyataan mulkinya, ya, dengan, ya, sebab hasil perjuangan memerangi hawa nafsu. Ini dia tuan dalam tasawuf, tuan-tuan, macam mana nak jadikan manusiawi yang macam tu, insan insani. Siapa yang kata insan insani? Syarifah Nur Aini. Kan penyanyi kita ada kan? Dia ada insani, itulah dia namanya rohaninya tu, menguasai jasmani dia. Ya, kalau rohani dapat menguasai jasmaninya, maka itu menunjukkan orang itu, ya, dia hidupnya tidak mengikut nafsu. Hidup dia mengikut betul-betul, ya, agama yang diturunkan oleh Allah melalui nabinya. Gerak-geri dia semua ikut agama. Jadi mana nafsunya dikawal, dikendali oleh rohani dia tu, jiwa dia tu, yang terang tu tadi. Ya, jadi gelap itu dikuasai oleh terang, malakut menguasai mulki, ya, terang menguasai gelap, rohani menguasai jasmani. Jadi orang itu adalah dia sentiasa jihadun nafsi. Itulah orang-orang khawas, orang-orang yang arif billah, orang yang kenal dengan Tuhan, yang sentiasa berjalan batin dan rohaninya mencari reda Allah SWT saja. Antara sesama mereka seperti berlumba dalam perjuangan lahir dan batin mendekatkan diri dan jiwa kepada Allah SWT. Lawannya untuk taqarrub ilallah, nak jadi orang muqarrabin. Ini manusia yang ini namanya manusia yang khawas, manusiawi yang kenal dengan Tuhan. Inilah gambaran hamba-hamba Allah yang saleh, orang baik, di mana tingkatan mereka tiada sama pula antara satu dengan yang lain. Orang saleh ni pula ada pula yang junior, senior, begitulah, ya. Manusia yang model ini yang kedua ini, di mana hakikatnya terdiri pada jasad ada, jiwa pun ada, ya. Daripada jasad dan jiwa adalah semuanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maknanya pula kopi daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Meskipun secara jasad jauh terakhir daripada semua rasul dan nabi. Walaupun nabi kita tu kan dengan jasad-jasad rasul yang terdahulu jauh, tapi dia lain. Kita juga kalau dapat mengawal macam tu,
maknanya kita juga adalah kopi dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam tadi kopi seluruh alam itulah. Apa yang ada pada Nabi ada pada kita. Ni orang yang khawas ni. Inilah yang disabdakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis baginda, kuntu nabiyan wa adamu bainal ma'i wat tin. Ya, aku menjadi nabi secara hakiki. Ini dinamakan dia hakikat Muhammadiyah. Nabi belum lahir lagi sudah ditentukan oleh Allah dialah asas segala-galanya. Sedangkan Adam masih berada di antara air dan tanah. Adam baru diciptakan jasad dia. Nabi alam arwah tu, pucuk pangkalnya tu ialah hakikat Muhammadiyah tu. Ya, belum ada jiwanya selain pada baru dalam proses campuran antara air dan tanah Nabi Adam. Tapi Nabi kita sudah ditentukan oleh Allah. Itu yang dinamakan dia Nur Muhammad. Juga kalau kita sebut Nur Muhammad ni tuan-tuan semua orang pelik. Ini ilmu sesat Ustaz. Mana ada sebab ilmu orang tak sampai ke situ dah. Itu yang saya kata kena rujuk Syiarus Salikin juzuk 4 tu. Saya kalau baca itu boleh saya huraikan lah. Cuma saya sebutlah, siapa nak tengok buka Syiarus Salikin juzuk ke-4 dalam bab martabat 7 tu. Apa yang telah dikemukakan di atas dapat dipahami daripada firman Allah SWT dalam surah Al-Isra ayat 70. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tabdila. Dan sesungguhnya kami telah muliakan ya Bani Banu Adam ini keturunan Adam, yakni umat manusia, dan kami angkat mereka di darat dan di lautan. Kami beri mereka rezeki daripada yang baik-baik, dan kami lebihkan mereka melebihi sebahagian besar makhluk-makhluk yang kami ciptakan. Jadi manusia ini lebih daripada makhluk-makhluk yang lain yang kita bincang tadi. Ya, ruhani ada, jasmani ada, samawi ada, aradi pun ada. Kemudian dalam surah Tin Allah SWT berfirman, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illa allazina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Sungguh telah kami ciptakan manusia dalam sebaik-baik bentuk, kemudian kami kembalikan ia jadi paling rendah daripada yang terendah sekali, kecuali mereka yang beriman. Atau jadi manusia yang jadi permata tadi, manusia yang beriman dan manusia yang melakukan amal kebajikan, maka bagi mereka pahala yang tiada putus-putus. Subhanallah. Baik, saya baca laju, kita habiskan yang ketiga. Apabila manusia demikian gambaran kemuliaannya, berarti manusia itu makhluk pilihan daripada semua makhluk yang bersifat jasmaniah dan yang memeliharanya, menjaganya, dan yang bermanfaat buat laksana kulit dan wadah. Jadi manusia itu macam kulit luaran dan bekas. Berarti manusia itu laksana mutiara yang sangat berharga sehingga memerlukan wadah pemeliharaannya. Jadi manusia itu apa bekas nak diletakkan di mana manusia itu kalau dia hebat macam mutiara? Maka Allah ciptakan 7 lapis langit, 7 lapis bumi, dan isinya semua untuk manusia. Allahu Akbar. Itu dia tuan-tuan kita termenung. Syukurilah nikmat itu. Syukurilah ketentuan Allah itu. Betapa tidak engkau hai manusia, bumi tempat diammu, langit menjadi naunganmu, segala penjuru ya mengepitmu, bintang-bintang bermanfaat bagimu, dan benda-benda beku menjadi pertahananmu, sedangkan engkau berada di tengah semuanya itu. Bukankah semua falak ini, cakrawala ini berputar bersamamu? Matahari dan bulan menyinari semua di mana engkau berada di dalamnya. Itulah artinya bahawa engkau itu permata dalam wadah yang besar dan inti makhluk dalam alam yang besar. Kita alam kecil tapi inti alam yang besar. Kita alam yang kecil ibarat mutiara berada di bekasnya, bakulnya itu ialah langit dan bumi. Isi langit dan bumi adalah keperluan untuk anda, untuk manusia itu, untuk kita lah. Allahu Akbar. Berkatalah Syekh Abdul Abbas Al-Misri, seorang ulama tasawuf, al-aqwanu kulluha abidun musakharatun wa anta abdul hadrah. Semua makhluk itu ialah hamba yang
tunduk patuh. Sedangkan engkau ialah hamba bagi yang maha ada, iaitu ialah kita hamba Allah. Yang lain-lain tu untuk kita, dan kita, maknanya untuk kita jadikan hamba lah, untuk kita kegunaan manfaat dia. Tapi kita ni hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Macam tu. Dalam sebahagian riwayat menerusi hadis qudsi dari Allah Subhanahu Wa Taala, Allah berfirman, ya ibna Adam, khalaqtul asya'a min ajlika wa khalaqtuka min ajli fala tastaghil bima huwa laka amman anta lahu. Wahai bani Adam, manusia kita ni, cucu Adam, aku, kata Allah, ciptakan segala sesuatu apa juga kerana engkau. Jadi Allah ciptakan langit dan bumi dan isinya ni kerana manusia. Itu kalau kita lihat tu tuan-tuan, itu dalam martabat 7, itu dalam martabat yang kedua. Allah sudah suluhi qadim namanya dalam tauhid, nak menciptakan itu semua untuk semuanya untuk manusia ni. Belum lagi cipta tu. Baik, jadi dalam hadis qudsi ni, aku ciptakan segala sesuatu kerana engkau, dan aku ciptakan engkau kerana aku. Jadi kenapa Allah ciptakan kita ni? Itu ketentuan Allah. Allah nak menghendaki supaya kita mengenal dia. Tapi yang lain Allah ciptakan untuk kita lah, langit dan bumi dan isinya. Maka janganlah engkau menyibukkan dirimu dengan sesuatu yang dianya buat engkau. Semua ini semua Allah jadikan untuk kita. Jadi jangan kita sibuk sangat dengan itu. Memang Allah dah tentukan dah. Jauh dari Tuhan yang engkau adalah miliknya. Kita jangan jauh dengan Allah, padahal kita ni milik Allah Subhanahu Wa Taala. Itu nasihat Allah Subhanahu Wa Taala dalam hadis qudsi. Arti kerana engkau apa dia? Adalah buat engkau, untuk kamu, untuk kepentingan engkau, dan manfaatnya buat engkau. Semuanya Allah cipta untuk kita. Apa arti kerana ku? Allah ciptakan kita ni kerana ku, ialah hikmatnya supaya engkau, wahai manusia, menyembahku dan mengabdi diri kepadaku, mengetahui siapa engkau dan siapa aku. Kena kenal kita. Kerana itu janganlah engkau sibukkan dan bimbangkan oleh selain daripada aku. Dengan Allah saja. Yang lain pada Allah jangan nak sibuk-sibuk kita. Dengan Allah saja. Baik, kesimpulan. Allah menjadikan manusia alam kecil yang terkumpul berbagai hikmah, ya, berbagai hakikat alam makhluk maya pada ini, alam makhluk padanya. Dengan demikian mudah-mudahan manusia itu mengetahui dan menyedari kemuliaannya atas semua alam makhluk ciptaan ilahi. Semua ada dalam diri kita ni. Berkatalah penyair, Iqil fa anta naskhatul wujud lillahi ma a'laka min mawjud. Fikirlah, kerana engkau kopinya, salinannya alam milik Allah SWT. Tiada makhluk yang mengatasimu. Kita ni mulia. Alaysa fikal arsu wal kursi wal alamul ulwi was supli. Bukankah padamu itu terdapat aras pun ada, kursi pun ada, alam lain pun ada, ya atas ada dan alam bawah pun ada. Dalam unsur kita ni semua ada. Mal kaunu illa rajulun kabirun wa anta kaunun misluhu saghirun. Alam ciptaan Tuhan itu laksana manusia besar. Alam besar, dan engkau manusia kecil umpama alam besar itu. Tapi walaupun alam kecil, semua isi alam besar itu ada pada diri kita. Hebatnya manusia. Jadi oleh sebab itu tuan-tuan, jagalah insan kita tu, manusiawi kita tu, biar manusiawi yang mulia di sisi Allah SWT daripada makhluk-makhluk yang lain. Kalau kita tak jaga, maka dia turunlah ke bawah. Summa radatnahu asfala safilin. Jadi macam mana nak menjaga? Illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kena beriman, yakin, dekat dengan Allah. Macam itulah. Baiklah, itu salah satu pengenalan. Tapi pengenalan ini pun sudah berjasad, sudah berajsam. Kita ada satu peringkat lagi pengenalan masa dalam alam arwah. Baik,
nanti akan datang jasmani, rohani dan alam keseluruhan. Oh, detail lah tu dia. Baiklah, setakat itu je, panjang tuan-tuan. Mudah-mudahan dirahmati oleh Allah SWT. Jadi kalau nak rujuk lagi, boleh kita rujuk kitab kita ni, cari Hikam 238. Dia dihuraikan oleh ulama. Baiklah, setakat itu saja. Wallahu alam. Kita tangguh dengan surah Wal-As. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yang